Let's do this. Okay, assalamualaikum semua. Bersama lagi di rancangan Dakro Channel. Okay, so dengan saya, bersama saya, siapa nama? Erina Cuki. Erina Cuki lah nama dia. Ha. Okay, so sebelum kita nak main ni, macam biasa, korang jangan lupa subscribe, like dan share sekali. Yang paling penting, korang boleh komen game Roblox apa nak main lagi kan. So, jangan buang masa, kita teruskan main game Roblox ini. Tengok tu, Roblox. Okay, kita play. Ah, ni dia. So, inilah game dia. Ada orang nampak tu. Oh, kita dalam penjara lah. Oh, dalam penjara lah. Oh, tu polis dia. Erina sini. Oh, Erina situ. Wah, ada tiga orang. Ada tiga apa. Sister and brother ni. Nampak tu. Dia jaga. So, yo. Ni apa benda ni? Ni boleh take ke? Take. Oh, kena bayar. Oh, ni dia punya karakter ni. Oh, dalam ni semua kena bayar lah. So, jom. Kita pergi. Kita nak lepas daripada penjara ni macam mana? Okey, di sini. Okey. So, oh, kena lompat kat sini lah. Jom kita lompat. Kita, Weh, awal-awal lah jatuh ni. Lompat. Asal tak lompat? Boleh. Lompat. Lompat. Lompat sini. Yes. Lompat. Jump, jump, jump. Yes. Dapat. Lepas. Lompat, lompat. Jom kita naik di sini. Tekan atas. Okey. Uish, uish. Apa tu? Uish. Oh, hilang dah dia. Uyo. Dia main cak-cak lah dengan kita. Dia main cak-cak lah dengan kita. Ni. Lompat. Lompat, lompat. So, kita masuk sini. Oh, oh, tak boleh kena benda tu. Ui. Uy, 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 uy. Okey. Kita lepas. So, oh ni. Kena ambil cangkul. Kita cangkul dia. Cangkul, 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 cangkul. Apa ni? Oh, ni laser lah. Oh, yo. Oi, oi, kena pula lah. Kena laser tu lah. Ini mana? Okay. Alright. Okay, kita dah lompat. Tekan button ni. Oh, bawah tu ada. Ada pakcik-pakcik tu lah. Pakcik hidup panjang tu. Oh, ya. Yeah. Rambut selai je tu. Rambut selai. Mana? Ha, dah ke depan dah. Okay, lepas tu kita panjat di atas ini. And then, pergi sana. Okay, dah pergi sana. Kita, kita ketuk tu. Uish. Alamak, dia kejar kita. Oh, lari, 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 lari. Dia kejar, dia kejar. Oh, brother sister tu, polis tu kejar kita. Brother and sister tu. Ah, wek, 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 wek. Wek, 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 wek. Dia lompat je. Mm-mm. So, okay, sana. Oh, kita kena lompat kat sini. Uish, uish, uish. Alamak, jatuh pula. Uish. Ush. Ush. Okey, lepas. Lepas tu buat apa? Oh ni. Okey, alright. Okey, dah jatuh. Oh, ada pakcik tu, pakcik hidup panjang tu, rambut selai ada lagi tu. Okey, tekan sini. Alright. Okey, kita jalan. Oi, oi. Oh, lama dia jatuh ah. Oh, ni kena cepat ni. Nanti dia jatuh. Okey, lepas. Tunggu saya lagi. Okey. Ah, cepat, cepat, cepat. Ni, tengok. Ah, di situ. Ah, di situ. Ush. Yo. Oi, pakcik ni tadi, pakcik tu ada kat bawah, dia ada kat dalam tu pula. So, kita kat sini. Dia tak boleh. Tak boleh? Tak boleh masuk. Ni, macam mana? Oh, ada anjing lah. Ada dog. Oh, lari, lari, ada dog. Ah. Dia kejar lah. Dia kejar. Oh, lari. Ai, ai, oi. Alamak, ada lagi. Di situ, atas tu. Ada cu lah. Ada cu. Ada cu. Wah, ada ni, twin. Ada
Ada gambar. Oh, yo. Ni apa ni? Taklah. Oh, tak ada. So, ni? Ni apa? Ni. Oh, tak ada. Oh, kena lompat sini. Oh. Ah, okay, lompat. Okay, cepat. Okay. Okay, tekan button. Kita kena tekan dulu. Okay, lompat. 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 Lepas tu, okay, sini. Naik sini. Okay. Oh, nampak tu? Oh, dia nyorok sini. Dia keluar balik. Oh, tak. Ingat dia keluar balik. Ha? Taklah. Oh, tak keluar? Tak. Yang panjat. Okay. Okay, sini. Alright. Oh, eh, jatuh pula. Kenapa dia buat pipe ni kecil sangat? Kita nak lalu. Buatlah besar sikit. Okey, lompat. Okey. Okey, lompat. Okey, lompat. Weh, goyang pula benda ni. Oh, oh, oh. Yes. Eh, apa ni? Ui. Ui. Ui, apa ni? Oh, dah mata dia tengok kita lah nampak tu. Dia tengok kita lah mata tu tengok. Oh, dah mata dia gerak. Oh, mata dia. Ada tajam. Okey. Sana. Okey. Alright. Dah lepas. Okay, sini. So, kita tekan button ni. Tak buka pun. Kena ambil. Oh, kena ambil tangga. Kena letak sini. Tu, lompat. Okay, naik. Okay, di sini. Oh, nampak. Oh, kita dah lepas. Uish. Uish. Uish, dia tidur lah. Uish, dia tidur. So kena diam-diam lari. Kena diam-diam. Alamak, tak buka pula. Kena air. No, tak boleh kena air. Oh, ni. Ni apa? Masuk. Oh, dia jumpa. Jumpa apa ni? Oh, sini. Oh, kat sini. Oh, tak boleh kena air ke? Oh, ni. Nampak tu. Tu. Oh, dia pecah. Oh, dia dah pecah. So, kita kena masuk. Yes, kena masuk sini. Itu, kena tekan button. Ni apa? Oh, kena ambil ni. Kena ambil benda ni. Okay, kita letak sini. Okay, letak. Boleh. Kita jalan. Kita jalan. Kita letak balik sini. Okay, kita jalan lagi. Okay. Oh, alamak, jatuh. Aduh, apa nak buat dah jatuh. Tak boleh lompat. Alah, tak boleh lah. Kena buat balik. Cuba ya. Uyo. Jatuh, boleh jatuh. Tengok. Uyo, polis. Alamak, jatuh lagi. Tengok polis. Oh, tengok polis. Ada polis ke situ? Okay, ambil sini. Kenapa susah sangat nak letak ni? Matilah. Letak ni pun susah ni. Oh, ia okay. Jatuh. Okay. Okey, lepas. Jalan. Yes, kita dah lepas. Tak boleh. Tak boleh lompat. Boleh. Oh, ni. Ini apa ni? Oh, macam tu. Oh, alah, kena. Oi. Apa? Ni ke? Ni orang jahat. Ni masuk apa ni? Dalam ni ada apa? Oh, tak ada apa. Yang ada cherry. Oh, kita kena pergi cherry. Sana. Kita pergi sana. Lepas tu. Okay, kita gerak. Cepat. Yes. Apa lagi? Ini. Pergi mana? Tekan ni. Ready. Kotak. Ada lagi? Ya. Okey, kita lompat sini. Okey. Okey, kita jalan. Lompat kat sini lagi. Lompat. Okey, lepas. Okey, lepas. Okey, uish. Oh, dia nak jatuh lah. Goyang. Alah. Mana ni? Ada pakcik ke tu? Ya, pakcik sini. Dia letak. Tolong, Mek. Okey. Okay. Alamak, jatuh pula.
Lompat, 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 lompat. Okey, lepas, lompat sini, lompat sini, lompat sini. Lompat, Allah tak lepas. Macam mana tu? Lompat kat sini, lompat sini, lompat sini, lompat sini, lompat sini lagi, lompat sini. Allah tak lepas. Apa susah sangat ni nak lompat ni? Toing. Eh, tak sampai ke? Boleh lah. Oh, eh, Allah. Toing. Apa punya game ni susah toing sangat ni? Bagi yang senang-senang sikit. Ha, boleh. Ah, ha, ya. Ah, ha, ni. Ini nanti dia akan jatuh ni. Kena. Uish. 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 Allah. Eh, susahnya yang ni. Ini pun tak susah. Ini pun boleh. Boleh? Ya. So, terlompat sini, lompat sini, lompat sini. Lompat lagi. Okey. Kita lepas sini. Lompat sini, lompat sini. Uish. Dia jatuh lah. Uish. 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 Selamat lah. Selamat, selamat kita. Selamat. Lompat ke di sini. Lompat sini lagi. Lompat lagi. Lompat lagi. Lompat, lompat kita. Banyak kali lompat. Okey, dia dah buka. So, lompat sini. Lompat sini. Lompat lagi. Kita asyik banyak lompat je game ni. Okey. Ni apa? Okey, ni lompat lagi. Jump. Yeeha. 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 Alah, jatuh pula. Hey, apa? Okey. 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 Okey, lepas. Mak. Okey. Alah, tak lepas. Okey, sana. Lompat lagi. Lompat sana lagi. Lompat lagi. Lompat. Oh, yo. Tak boleh. Okey. Okey. Yes. Alright. Oh, oh. Naik jack lah. Kita naik jack kat sini. Naik kereta. Eh. Oh, oh. Ah, eh, jangan, jangan. Tu. Ha? Jangan tekan tu. Oh, lajulah. Nanti jatuhlah kita. Ha, tengok. Oh, oh. Ni? Ya. Laju tak boleh kawan. Nak. Oh, oh. Dah habis ke? Eh, jatuh lagi. Eh, susahnya. Eh, jatuh pula. Oh, boleh lompat. Ni boleh lompat. Ah. Oh, lompat. Okey, lompat. Masuk. Eh, susahnya nak kawal dia. Jadi. Oh, eh. Susahnya nak kawal dia. Ush. Ush. Oh, tekan. Okey. Allahu akbar. Masuk sana, masuk kiri. Okey, sana. Okey. Okey. Allah tak lepas lah. Macam mana nak buat ni? Ni, ni. Apa yang susah sangat ni? Okey. Okey, sana. Allahu akbar. Susahnya nak kawal ni. Apa? Kenapa jadi? Kenapa jadi? Susahnya nak kawal ni. Oh, ni kena apa? Kena laju. Ya, kena laju. Ya. Oh, macam tu. Bukan eh. Susahnya. Cepat letakkan. Oi. Apa yang susah sangat ni? Game ni? Tak boleh, tak boleh. Jangan tekan. Jangan tekan. Tu.
Okey. Eh. Apa susah sangat ni? Oh, sana. Di sana. Hey, gerak sikit pun jatuh. Apa ni? Apa? Try lagi laju. Ui. Hey, susahnya. Oh, ya. Alala. Laju. Okey, ush. Ush, sana sikit, sana. Okey. Ush. Apa yang susah sangat ni? Sekejap, kena betul-betul. Kita letak. Alah. Susahnya. Apa dia buat game susah ni? Alah. Orang buat game susah. Buat apa buat game susah ni? Macam mana nak menang? Alamak. Wish. Susah betul nak kawal Jack. Ni kereta Jack ni. Ya. Okey, dah lepas. Sana. Wish. Ya. Okey. Wish. Okey. Oi, ada lagi lah. Ingat dah habis lah. Okey. Yes. Yeah. Akhirnya. Hui, susahlah yang kat kereta tu susah nak kawal eh. Dia susah nak kawal kat kereta tu. Okey. Uish. Kenapa tu? Dia tidur. Uish. Hei. Jangan. Oi. Kejar orang tu, dia tangkap. Okey, pergilah. Tolong, dia tangkap. Naik dulu. Wih, alamak. Mana dia punya ni? Oh, ni. Oh, ada kat sini lah. Kita dah jumpa. Oh, sebaik dia tidur. Sebaik dia tidur balik. Sebab dia dah ngantuk, dia tidur balik lah. So, okey. Dia tidur. Dia tidur. Okey. Alamak. Ini nak buat apa ni? Yo. Ini nak buat apa ni? Ini macam mana ni? Aduh. Alamak. Ni macam mana kita nak buat ni? Macam mana yang kita nak tembak dia? Kita nak tembak dia macam mana? Kat mana kita nak tembak dia ni? Tembak. Uish. Ni kita nak tembak kat mana? Oh, ni. Kat badan. Oh. Alamak. Lari. Uish.
Tembak, tembak lagi. Yes. Lagi, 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 lagi. Lagi, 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 lagi. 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 Yeah. Woo. Kita dah tembak dia. So kita nak lari daripada penjara ini. Penjara puaka ni. Okey. Kita bawa Yiha. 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 Okey, dah habis. Okey. Kita dah habis lah di sini. Oh, ni apa dah? Free. Oh, dapat. Oh, kita dapat tu lah. Kita dapat ni lah. Boleh pakai ke? Tak boleh? Tak boleh tukar pun? Oh, ni. Kita dapat ni tadi. Haa, tu. Woo. Hello. Hello. Ni apa ni? Tu apa? Night sky. Oh, ni. Oh, nampak tu. Sun. Ada sun. Kat situ. Wow, ada sun. Air jati. Haa, dia dah tukar. Air pun. Oh, ni apa ni? Super. Oh, ni super. Okay, super speed. Super jam. And oh, super jam. Okay. Eh. Okay. Kita dah habis. Kita dah habis dah. So, okay. Kita ikut. So, jangan lupa subscribe, like dan share. Kawan-kawan semua, korang subscribe, korang support channel Dakro Channel ni. Nanti kalau ada apa-apa yang korang nak, apa, Dakro Channel main game Roblox apa, korang boleh komen eh. So, sampai di sini saja. Game kita sudah habis. So, kita jumpa di next video. Assalamualaikum. Sekejap. Bye-bye. Dia tak ada mood lah. So, tak boleh lah. Kita ni balik lah. Yang pun ada. Ada sekejap. Mana kita nak ni? Oh. Dia tak ada ni lah. Dia tak boleh bye-bye lah. Okay, tak apalah. Kita tak boleh bye-bye. Okay, bye-bye semua.